KPM Salam sejahtera, anda sedang menonton sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Sean Stevens, laku pengacara anda. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah gerontologi asas dan geriatrik, di mana ia adalah berkaitan dengan penjagaan warga emas. Hmm, menarik kan topik kita ataupun mata pelajaran kita pada hari ini? Tapi kepada mereka yang akan mengambil kertas ini uh, untuk SPM nanti, pastikan anda berikan perhatian yang sepenuhnya. Kerana guru kita pada hari ini akan kongsikan bersama anda tips-tips dan juga teknik menjawab bagi tajuk kita pada hari ini tetapi sebelum itu jom kita tengok profil guru Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Maslita. Hai Cikgu, apa khabar Ego? Khabar baik. Sean, uh, apa khabar? Oh Cikgu, saya sangat baik dan memang teruja untuk nak tahu apa yang Cikgu nak kongsikan pada hari ini. Tetapi sebelum tu nak kenalkan juga uh, guru isyarat, bahasa isyarat kita pada hari ini uh, iaitu Cikgu Azliana. Ya, yeah, Cikgu Azliana daripada SK Pernikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Hai Cikgu. Okey, cikgu. Sebenarnya bukan kita berdua saja dalam studio tetapi ada juga murid-murid yang akan bersama kita dalam talian. Siapakah mereka? Hai semua. Okey, itulah dia cikgu murid-murid yang akan bersama kita pada hari ini. Mungkin cikgu boleh kenalkan mereka kepada kita semua cikgu. Okey. Uh, ada empat orang murid daripada SMK Seksyen 242 yang akan menemani saya pada hari ini. Yeah. Okey, murid yang pertama, okey, uh, Aisyah Ashikin daripada kelas 5 Gerontologi 1. Hai Aisyah. Okey, murid yang kedua, Zahil Luqman pun sama dari kelas yang sama, 5 Gerontologi 1. Hai Zahil. Okey. Dan murid yang seterusnya adalah Said Ali Reza Al-Qayyum. Okey, Said Ali Reza juga merupakan pengerusi kelab Gerontologi Asas dan geriatrik. Hai oh, Said wow. Ali. Hai. <laughs> dan murid kita yang terakhir ialah Aina Patricia. Uh, Aina Patricia pula merupakan setiausaha kelab Gerontologi Asas dan Geriatrics. Hai Aina. Hello. Okey, saya ada soalan penting untuk anak semua. Adakah anda bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Bagilah thumbs up sekiranya dah sedia. Okey, cikgu nampaknya mereka dah sedia. Okey, cikgu jom kita mulakan. Okey. Okey, silakan cikgu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Maslita binti Latif daripada SMK Seksyen 242. Okey, Sean. Sean pernah dengar tak warga emas dia terjatuh? Kemudian ah. dia menampak kecederaan. Yeah. Okey. Kemudian ada juga warga emas yang dia tercedera sebabnya dia lupa apa yang dia telah lakukan. Mm -hmm. Okey. Semuanya itu ada dalam modul kita ini. Ya. Okey. Kenapa kita perlu belajar modul tujuh ini? Mm -hmm. Okey. Modul tujuh kita bertajuk Pengurusan Geriatrik. Okey. Dalam Pengurusan Geriatrik ni ada tiga aspek yang perlu kita ambil tahu. Okey. iaitu mobility. Kemudian insiden jatuh dan seterusnya adalah uh, demensia. Okey, tiga-tiga perkara ini berkait rapat. Okey, kenapa warga, uh, kenapa penjaga perlu tahu okey menguruskan tiga-tiga perkara ini kerana penjaga perlu ada kemahiran yang khusus untuk mengendalikan tiga-tiga aspek ini. Topik kita pada hari ini adalah modul 7 pengurusan geriatrik. Okey, apa yang ada dalam Modul tujuh ni apa yang ada dalam pengurusan geriatrik? Okey, perkara pertama yang ada adalah mobility. Okey, yang kedua, insiden jatuh mm -hmm. dan yang ketiga adalah demensia. Okey, apa itu mobility, apa itu insiden jatuh, apa itu demensia? Kita akan uh, pelajari dalam uh, selepas ini ya. Okey, seterusnya, okey, apa yang akan murid dapat selepas mempelajari modul ini? Okey, yang pertama, murid akan dapat mengenal pasti jenis pengurusan geriatrik Kemudian, murid juga dapat menerangkan jenis pengurusan geriatrik. Seterusnya, murid dapat mengaplikasikan langkah kerja pengurusan geriatrik berdasarkan situasi. Seterusnya, murid akan dapat menganalisis langkah pencegahan yang sesuai dengan masalah geriatrik secara bersistematik. Okey, seterusnya murid dapat menentukan kaedah pengurusan geriatrik mengikut tahap kefungsian dan situasi warga emas. Dan hmm. yang terakhir sekali apa yang akan murid dapat? Okey, murid dapat menghasilkan bahan rangsangan dan lakaran peralatan adaptasi pengurusan geriatrik. Okey, baiklah cikgu dan sebelum kita teruskan, kita akan berehat ketika. Kembali semula selepas ini di Sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula menonton sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik di mana kita ada cikgu bersama kita ya. Okey, jom kita mulakan. Okey, terima kasih Sean. Okey, sekarang kita masuk 7.1 mobility. Okey. Sebelum tu kita kena tahu apa apakah maksud mobility. Hmm. Okey, mobility mengikut Kamus Dewan edisi keempat, perihal mudah bergerak atau digerakkan dan perihal mudah berpindah tempat tinggal. Tetapi dalam gerontologi pula, geront uh, mobility membawa maksud pergerakan secara berjalan kaki, menggunakan alat adaptasi atau menggunakan kenderaan di kawasan sekitar. So maksudnya mobility ni adalah pergerakan eh, kita kena gerakkan warga emas. Okey, kenapa warga emas perlu mobility? Okey, ada enam sebab. Okay, yang pertama, untuk memperbaiki pergerakan dan mengurangkan kesakitan sendi dan otot. That's why warga emas perlu bergerak. Okay, seterusnya, untuk mengelakkan kecut otot. Okay, otot yang tidak bergerak ni lama-lama dia akan mengecut. So kita perlu gerakkan otot. Okay, seterusnya, untuk mengelakkan kudis tekanan. Okay, kudis tekanan ni berlaku bila warga emas tidak digerakkan dalam tempoh lebih daripada 2 jam. Okay, that's why lama-lama dia mendapat kudis tekanan. Okey, seterusnya kenapa warga emas perlu digerakkan? Mengapa warga emas perlu mobiliti? Ia untuk mengekalkan tulang sihat dan mengelakkan tulang rapuh. Okey, seterusnya yang kelima dapat mengelakkan dapat mengekalkan kehidupan sosial dalam komuniti. Okey, kalau warga emas tu bergerak, maksudnya dia akan bermasyarakat, dia akan berjumpa dengan jiran, okey, ber berkomunikasi dengan orang lain. Okay, dan yang terakhir sekali, mengapa warga emas perlu mobiliti? Dapat mengurangkan risiko kemurungan akibat kesunyian. Ya. Okey, lepas kita dah tahu kenapa warga emas perlu mobiliti. Sebenarnya ada masalah mobiliti. Okey, disebabkan uh, masalah mobiliti ini, okey menyebabkan warga emas tidak boleh bergerak. Okey, apa dia? Masalah mobiliti. Okey, merujuk kepada kebolehan dan kepuasan seseorang untuk bergerak, Iaitu daripada bergerak bebas kepada telanjang disebabkan oleh masalah berjalan atau gaya jalan yang tidak stabil. Okey, sebenarnya kita ada lima tahap mobiliti. Okey, kalau kita tengok gambar tu, okey, tengok warga emas yang pertama, okey, dia dapat berjalan bebas tanpa menggunakan alat mobiliti. Okey, warga emas yang kedua, dia berjalan menggunakan tongkat. Okey, tahap yang ketiga pula dia berjalan menggunakan walking frame atau rollator dan tahap yang keempat warga emas itu telah berkerusi roda dan tahap yang terakhir sekali warga emas telah terlantar di atas katil. Okey, seterusnya perkara yang mempengaruhi tahap mobiliti. Okey, ada empat perkara sebenarnya, tapi kalau dari segi fizikal adalah disebabkan penyakit kronik. Okey, penyakit apa? Okey, contohnya stroke. Okey, lemah jantung atau penyakit paru-paru yang menyebabkan warga emas dia suka nak bernafas. So bila dia ada penyakit ni, warga emas dah malas nak bergerak. Dia malas nak berjalan. Okey. Seterusnya, dari segi psikologi pula. Okey, ada tanggapan yang mengatakan pada usia emas sebenarnya rehat yang banyak adalah lebih baik. Okey, sedangkan tanggapan ini adalah salah. Okey. Kemudian, penyakit demensia juga menyebabkan pergerakan menjadi tidak selamat. Kerana ada kes warga emas yang mengalami demensia dia diikat kerana bimbang dia akan melakukan perkara yang tidak diingini. Okey, ini juga mempengaruhi tahap mobiliti warga emas. Mm -hmm. Dan yang terakhir sekali kemurungan yang menyebabkan warga emas hilang minat untuk melakukan aktiviti yang biasa dia lakukan. Ya. Yeah. Okey, seterusnya daripada aspek persekitaran pula Okay, apa yang mempengaruhi tahap mobiliti warga emas ialah rumah yang mempunyai banyak tangga. Okey, contohnya rumah dua tingkat. Okey, warga emas tu dia dah berada dekat atas, dia tak nak turun-turun lagi dah. Okey, sebabnya mak penatlah. Okey, mak tak nak turun dah. Okey. Kemudian, koridor rumah yang sempit seperti rumah flat untuk laluan alat mobiliti. Contohnya kerusi roda tak muat. Okey, nak lalu dekat koridor. Okey, so dia terpaksa duduk saja di rumah sebab tak ada kerusi roda. Okay, kemudian ketiadaan pengangkutan mesra warga emas yang kurang upaya. Okay, seterusnya dari faktor sosial pula, penjaga yang bekerja menyebabkan warga emas ditinggalkan bersendirian di rumah. Okay, sekiranya warga emas tersebut terlantar, risiko untuk mendapat kudis tekanan adalah tinggi. Okay, kenapa dia dapat kudis tekanan? Sebab dia terlantar saja warga emas tu. Dia, dia tak dialih-alihkan. Sedangkan untuk mengelakkan berlakunya kudis tekanan, warga emas itu perlu dialihkan setiap 2 jam sekali. Okey? So seterusnya faktor kewangan juga menyebabkan warga emas tidak dapat membeli peralatan mobiliti yang sesuai. Okey? Seterusnya. Okey, kesan jika warga emas tidak bergerak ataupun tidak digerakkan, apa jadi dekat warga emas ni? Okey, macam yang kita tahu tadi, saya dah banyak kali sebut mendapat kudis tekanan. tekanan. Ah. Okey. Okey, ini adalah bahagian-bahagian yang akan mengalami kudis tekanan. Okey, yang poin merah itu adalah bahagian-bahagian yang akan mendapat kudis tekanan. Okey, contohnya di hujung tumit, okey, di belakang kepala, pinggul. Okey, kalau warga emas tu terlantar saja dalam tempoh yang agak lama, uh -huh. baring je begini, so bahagian-bahagian ini akan berisiko mendapat kudis tekanan ataupun bed sore. Ya. Yeah. Okey kesan yang seterusnya akan mendapat kekejangan otot ataupun pengecutan otot kalau kita tak digerakkan dalam tempoh yang lama. Okey, seterusnya akan mendapat jangkitan kuman. Okey, dekat mana perlu jangkitan kuman ni? Bila lampin pakai buang tidak ditukarkan dalam tempoh yang lama. Okey, seterusnya kesan psikososial. Okey, warga emas takut jatuh. So dia dah malas sebabnya dia dah pernah jatuh. So dia tak nak bergerak lagi. Ya. Okey. Seterusnya. Okey, ini apa yang penjaga perlu tahu eh, langkah kerja mengangkat dan mengalih warga emas dengan mengamalkan aspek keselamatan. Okey, yang pertama, penjaga perlu merancang tempat warga emas akan dialihkan dan cara untuk melakukannya. Okey, kena rancang berapa orang yang diperlukan. Okey, uh, warga emas tu fizikalnya yang bagaimana? Okey, itu perlu dilakukan. Kemudian menyediakan peralatan yang diperlukan dan memastikan peralatan berfungsi dengan baik. Ini penting ya, kita takut peralatan yang kita ambil tu dah tak berfungsi dengan baik bimbang akan mencederakan warga emas mm -hmm. ataupun penjaga itu sendiri. Ya. Yeah. Okey, seterusnya menerangkan proses perpindahan kepada warga emas dengan jelas. Ini penting supaya kita dapat kerjasama daripada warga emas. Jadi okay, seterusnya mengamalkan mekanik badan yang betul. Okey, mekanik badan ini inilah yang paling penting diamalkan oleh penjaga. Okey, apa itu mekanik badan? Okey, yang pertama perlu memastikan peralatan yang diperlukan telah disediakan. Okey, supaya kerja-kerja kita berjalan dengan lancar. Okey, yang kedua, memastikan kedudukan penjaga tegak dan tulang belakang dalam keadaan lurus. Okey, kemudian bengkokkan sedikit lutut dan jarakkan kaki untuk lebih stabil. Okey, seterusnya apakah mekanik badan yang betul? Kita perlu mengangkat warga emas dengan menggunakan sendi besar seperti lutut dan pinggul. Okey, tak boleh main tarik saja ya. kemudian merapatkan warga emas ke badan penjaga untuk mengurangkan tekanan. Okey, dan seterusnya jangan mengangkat warga emas menggunakan pinggang dan memusingkan badan sebabnya kita bimbang akan mencederakan penjaga. Okey. Okey, bila kita dah ada bila dah belajar mekanik badan yang betul barulah kita boleh lakukan kerja mengangkat dan mengalih. Okey. Yang pertama, alihkan baringan di atas katil. Okey, ini semua ada amali. Ini semua amali yang dilakukan oleh murid-murid. Okey alihkan baringan di atas katil dengan mengamalkan prinsip mekanik badan yang betul. Kemudian duduk di sisi katil. Kemudian yang seterusnya baringan yang melorot, okey warga emas sudah baring kemudian dia melorot, kita nak betulkan juga. So kena amalkan prinsip mekanik badan yang betul. Okey seterusnya kalau nak alihkan dari katil ke kerusi pun sama amalkan prinsip mekanik badan yang betul. Kemudian nak alihkan warga emas dari kerusi roda ke kerusi komod pun sama Okey, seterusnya alihkan menggunakan papan gelang sah. Ini kalau warga emas tu berupaya untuk mengensot. So kita boleh gunakan papan gelang sah. Dan yang terakhir sekali naik dan turun tangga. Okey. Kemudian peralatan mobiliti. Okey, peralatan mobiliti ni digunakan untuk membantu warga emas. Okey, gambar yang pertama ini adalah tongkat. Okey. Yang kedua. Okey agak-agak ini apa? Okey, ini adalah quadripod. Beza ya, eh? -pod dengan tongkat. Kalau tongkat ada satu kaki, kalau quadripod tu dia ada empat kaki di bawahnya. Okey. Ah, okey. Hmm. Ya, ini pula adalah walking frame. Okey, dia lebih uh, stabil lah. Kemudian, okey, bila ada tempat rehat dan ada roda, ini dipanggil rollator. Okey, so dia berbeza dengan walking frame tadi kemudian yang ini, yang ini apa Sean? Yang ini kerusi roda lah Ego. Ah, oh, ya, kerusi roda. Betul. Okey, dan yang terakhir sekali adalah hoister. Okey, hoister ni untuk mengangkat uh, warga emas yang dah tidak berupaya. Okey, dan terlantar di atas katil. Okey, so sekarang ini, okay lah, tibalah kita pada segmen soalan. Okey, so murid-murid perlu bantu saya sebab saya dah terangkan dengan jelas. So untuk soalan pertama ni, siapa yang boleh jawab? Okey, okay. saya angkat tangan ya go. Ha, Said Ali nak cuba kan? Eh? Okey, Said Ali nak jawab soalan pertama. Saya baca, saya baca boleh Said Ali. Saya baca dan Said Ali hanya terus jawab, boleh? Boleh, cikgu. Ya, Okey. Soalan yang pertama, sebahagian daripada pernyataan dalam jadual satu ialah kesan tidak bergerak yang bakal dihadapi warga emas. Okey, kesan tidak bergerak eh yang bakal dihadapi warga emas. Okey, tuliskan betul. Okey, baca betul-betul lah ya. Soalan tuliskan betul pada penyataan kesan tidak bergerak yang betul dan tulis salah. Okey, pada penyataan yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. So dalam ruang jawapan kena tulis betul atau salah. Tak boleh tanda right atau pangkah. Okey. So soalan pertama, sendi warga emas akan bertambah baik kerana tidak bergerak. Betul atau salah? Salah, cikgu. Salah. Okey, cuba cek. Kita cek jawapan. Ya, betul. Memang salah. Sendi warga emas tidak akan bertambah baik eh kalau tidak bergerak. Okey, kita perlu gerakkan untuk baik. Okey, otot warga emas akan mengecil. Betul ke salah? Betul, cikgu. Okey, ini adalah betul. Kesan kalau tidak bergerak, otot warga emas lama-lama akan mengecil. Okey, seterusnya warga emas terhindar daripada masalah psikososial seperti kemurungan dan takut jatuh. Betul ke salah? Salah, cikgu. Salah? Ya betul, tepat sekali. Pandai eh. Okey, kemudian ya. yang keempat, warga emas berisiko mendapat kudis tekanan. Betul tak tu kesan kalau tak bergerak? Betul, cikgu. Betul ke? Ah ya, betul. Pandai. Memang kalau warga emas tak bergerak dia akan berisiko mendapat kudis tekanan. Dan yang terakhir, warga emas akan mendapat kekejangan otot. Betul ke salah? Betul juga. Okey, Said Ali jawab betul. Oh, ya, betul. Okey, lima-lima ni, okey, Said Ali dapat menjawab dengan betul. Tahniah. Okey, kita berpindah ke soalan yang seterusnya. Okey, soalan nombor dua. Siapa boleh jawab? Okey, Aisyah. Pandai murid-murid ni, aktif eh. Okey, Aisyah nak jawab soalan nombor dua. Aisyah boleh baca ataupun okey saya baca eh ya Aisyah. Okey, rajah 2 menunjukkan faktor yang mempengaruhi tahap mobiliti dalam kalangan warga emas. Okey, faktor yang mempengaruhi tahap mobiliti dalam kalangan warga emas. Okay, kita gariskan. Kemudian tahap mobiliti, gariskan dulu eh yeah, keyword. Okey, apakah dia faktor? Diberi di sini A fizikal, B psikologi, C persekitaran dan D adalah faktor sosial. Okey. Berdasarkan rajah 2, okey ni rajah 2, padankan faktor yang mempengaruhi tahap mobiliti dalam kalangan warga emas dengan penyataan yang betul dengan menuliskan A, B, C dan D pada ruang jawapan. So dekat ruang jawapan ni kena tulis A, B, C dan D ya eh, yang mewakili fizikal, psikologi, persekitaran dan faktor sosial. Okey, boleh, ya, Syah? Okey, soalan Mereka pertama Rumah yang mempunyai banyak tangga menyukarkan pergerakan warga emas. Okey, ini adalah faktor apa? Faktor C iaitu persekitaran. Faktor C persekitaran, betul tak? Ya, betul. Tepat sekali. Okey, rumah yang mempunyai banyak tangga itu adalah faktor persekitaran. Okey, yang kedua, kekangan sumber kewangan menyebabkan warga emas tidak dapat membeli peralatan mobiliti yang sesuai. Ini faktor apa pula? Yang ke faktor D iaitu faktor sosial. Okey, ini adalah di faktor sosial. Ya betul. betul. Be tepat sekali. Okey, yang ketiga, warga emas menghidap penyakit kronik seperti strok dan lemah jantung. Okey, ini faktor apa pula? Yang itu A, fizikal. Fizikal, betul tak? Ah, ya, betul. Ya, betul. Okey. Okey, dan yang terakhir sekali, fahaman yang salah seperti rehat yang banyak adalah baik pada usia emas. Ini faktor apa? B iaitu psikologi. D adalah psikologi. B psikologi. Okey betul. Okey nampaknya kesemua jawapan uh, Aisyah betul. Okey pandai Aisyah. Okey seterusnya. Okey rajah tiga. Eh sebelum tu siapa nak jawab soalan ni? Saya dah baca pula. Ya Aina, Aina angkat tangan. Okey aku. Aina Patricia. Okey untuk untuk yang ini soalannya. Okey rajah tiga menunjukkan tahap mobiliti warga emas. Okey berdasarkan rajah tiga tuliskan lima. Okey, ini bentuk soalan yang lain eh. Kita kena tulis. Okey, tuliskan lima tahap mobiliti warga emas pada ruang jawapan. Okey, ada lima tahap kan Aina? Okey, sebenarnya gambar tu dah membantu jawapan awak sebenarnya. Okey, apa jawapan yang pertama? Okey, yang pertama ialah perjalanan bebas. Perjalanan bebas. Ha, betul. Yang kedua? yang kedua ialah berjalan menggunakan satu tongkat. Berjalan menggunakan satu tongkat. Ya, betul. Yang ketiga? Berjalan menggunakan hmm. walking frame ataupun rollator. Saya okay. dah tertekan dulu. Okey, berjalan menggunakan walking frame atau rollator. Seterusnya? Berkerusi roda. Berkerusi roda. Ya, betul. Tepat sekali. Gambar tu pun berkerusi roda. Dan yang terakhir sekali? Terlantar di atas kaki. Tu lantai di atas kata, ya betul. Okey, terima kasih Aina. Okey, semua betul. Lima-lima betul. Okey, seterusnya soalan yang terakhir. Siapa boleh jawab? Oh, Zahir Luqman. Okey, saya baca ya Zahir dengan betul-betul. Penjaga perlu mengamalkan mekanik badan yang betul. Semasa mengangkat dan mengalih warga emas. Okey, nyatakan mekanik badan yang perlu diamalkan oleh penjaga pada ruang jawapan. Okey, tadi saya dah terangkan dah sebelum ni So, apa jawapannya Zahil? Memastikan, per... <coughs> memastikan peralatan yang diperlukan telah disediakan. Okey, kita cek betul tak jawapan Zahil. Ya betul, memastikan uh -huh. peralatan yang diperlukan telah disediakan. Okey, seterusnya? Memastikan badan, okay, memastikan badan penjaga tegak dan tulang belakang dalam keadaan di... Okey, memastikan badan penjaga tegak dan tulang belakang dalam keadaan lurus. Ya betul. Ini adalah prinsip mekanik badan yang kedua. Seterusnya membengkokkan lutut dan jarakkan kaki untuk kestabilan. Okey, membengkokkan lutut dan jarakkan kaki untuk kestabilan. Ya, betul. Okey, seterusnya mengangkat wajah lemas menggunakan tinggi besar seperti lutut dan lutut. Ya, betul. Okey kena mengangkat warga emas menggunakan sendi besar seperti lutut dan pinggul bima akan cedarkan dia so kena guna sendi besar okey seterusnya merapatkan warga emas ke badan penjaga untuk mengurangkan tekanan Okey merapatkan warga emas ke badan penjaga ya betul mm -hmm. okey untuk kita elak terbeban eh so kita kena rapatkan warga emas ke badan kita okey seterusnya jangan mengangkat warga emas dan memungkinkan badan. Apa dia Zahir tak? Kurang jelas? Jangan mengangkat warga emas menggunakan pinggang dan memungkinkan badan. Ah, ya, betul. Jangan eh angkat warga emas menggunakan pinggang. Lah. Lepas tu awak pusing badan. Tapi kaki masih still di situ. Okey, itu namanya akan mencederakan diri kita. Okey, ada tak lagi soalan? Okay, Seterusnya. Nampaknya okay. semua dapat jawab dengan betul. Ego tanya okay. kepada anda semua memang bijaklah membaik kita yang ada dalam talian dan sekarang kita akan berasa ketika kembali semula selepas ini di Sukses SPM 2022. Didik TV KPM DD TV KPM anda sedang menonton sukses SPF 2022 mata pelajaran kita pada hari ini adalah gerontologi asas dan geriatrik ya bersama dengan cikgu Mas, Tila, Mas Lita. maaf ya. Okey mm -hmm. baiklah cikgu jom kita teruskan. Okey kita teruskan ya murid-murid. Okey untuk topik yang seterusnya adalah 7.2 iaitu insiden jatuh. Okey insiden jatuh berkait rapat dengan ketidakstabilan gaya jalan. Okey, apa itu maks apa maksud ke ketidakstabilan gaya jalan? Okey, gaya jalan yang yang berbeza daripada gaya jalan normal. Okey, itu adalah ketidakstabilan gaya jalan. Okey, sebenarnya ada beberapa faktor yang mempengaruhi ketidakstabilan gaya jalan ini. Okey, yang pertama disebabkan warga emas mengalami penyakit saraf dan otak hmm. seperti angin ahma dan kebas kaki. Ya. Yeah. Okey, seterusnya Warga emas tu mempunyai sakit sendi dan otot. Okey, itu juga mempengaruhi gaya jalan dia. Dia dah tak dapat berjalan dengan betul, dengan normal. Okey, seterusnya pengambilan ubat-ubatan atau bahan tertentu. Okey, seperti ubat tidur, alkohol dan sebagainya. Okey, dan yang terakhir sekali adalah pemakaian kasut yang tidak sesuai seperti kasut tumit tinggi. Okey, kalau kita pakai kasut tumit tinggi kan? Okay, kita bayangkan macam mana kita nak jalan. Hmm. Okay, mungkin terhuyung-hayang kan? Yeah. Okay, sama juga dengan warga emas. Okey. So, sekarang ni faktor yang menyebabkan insiden jatuh. So kita kena tahu apa maksud jatuh dulu. Okey, jatuh bermaksud keadaan yang menyebabkan seseorang secara tiba-tiba berada di lantai tanah atau tempat yang lebih rendah. Okey, itu dipanggil jatuh ya. Eh. So jatuh ni sebenarnya uh, ada dua faktor yang menyebabkan uh, seseorang itu jatuh. Okey, daripada dalaman iaitu individu itu sendiri, kalau daripada luaran adalah daripada segi persekitaran. Okey, kalau faktor individu, faktor dalaman adalah disebabkan penyakit otak dan saraf. Kemudian pandangan mata dah kurang jelas. Okey, menyebabkan warga emas tu jatuh. Kemudian dia berasa kebas pada kaki, sakit sendi dan otot dan kemudian adalah polifarmasi. Okey, Mungkin okay, ada yang tertanya-tanya, apa itu polifarmasi? Ya, cikgu. Ya, yeah, polifarmasi ni adalah istilah yang digunakan untuk warga emas yang mengambil lebih daripada lima ubat-ubatan pada satu-satu masa. Oh, okay. okay, kita kena ingat eh, semakin banyak ubat yang kita ambil, mm -hmm. okay, semakin banyak kesan sampingan yang perlu kita titik beratkan. Okey. Yeah. Okey. So daripada segi luaran pula, okey, persekitaran, apa yang menyebabkan warga emas jatuh? Okey, pencahayaan yang malap yang okay, menyebabkan warga emas tak nampak, tak dapat melihat dengan jelas. So dia dah terjatuh. Kemudian alat mobiliti yang tidak sesuai. Okey, contohnya warga emas dah perlu per kerusi roda tapi dia tak ada kerusi roda, hanya ada tongkat. So menyebabkan warga emas itu terjatuh. Okey, seterusnya lantai berselerak. pun menyebabkan warga emas itu jatuh, kemudian lantai licin dan seterusnya kasut yang tidak sesuai. Okey, seterusnya kesan jatuh kepada warga emas. Apa yang berlaku kepada warga emas? Okey, ada tiga aspek eh daripada segi fizikal, psikologi dan juga sosial. Okey, dari segi fizikal, macam biasalah kalau jatuh, apa yang terjadi? Kita akan dapat patah tulang. Dan yang lebih membimbangkan berlaku pendarahan di kepala. Okay, itu sangat serius. Lah. Okay. Kemudian, kalau dari segi psikologi pula, akan menyebabkan warga emas takut dah untuk bergerak. Okey sebab dia bimbang dia jatuh. Okey, seterusnya dia akan kurang keyakinan diri dan akan kemurungan. Okey, dan yang terakhir sekali adalah sosial. Okey, kesan jatuh kepada warga emas dari segi sosial dia akan meningkatkan uh, peningkatan kebergantungan dan tidak menyertai aktiviti dalam komuniti. Okey, kenapa? Sebab warga emas tu perlu tunggu orang lain untuk membawa dia ke ke mana-mana ataupun menghadiri uh, kenduri ke okay, tunggu anak balik baru warga emas tu uh, nak bergerak sebabnya dia bimbang dia jatuh. Okey. Seterusnya. Okay, cara mengendalikan insiden warga emas jatuh. Apa yang perlu dilakukan? Okey, yang pertama, kalau kita jumpa warga emas jatuh, hmm. kita perlu memastikan kawasan sekitar warga emas selamat. Okey, tengok dulu kawasan sekitar. Okey, jangan ada kaca ataupun bahan-bahan uh, yang berbahayalah. Ya. Okey. Kemudian meminta bantuan dan maklumkan kepada pihak penyelia. Hubungi ambulans jika perlu. Hmm. Okey, kemudian kita periksa tahap kesedaran warga emas menggunakan skala AVPU. Okey, apa itu skala AVPU? Okey, skala AVPU ialah A itu adalah alert. Alert tu bermaksud dia sedar sepenuhnya. Kita jumpa warga emas dia jatuh, okey kita tengok dia sedar walaupun dia jatuh. Ya. Kalau V adalah voice. Maksudnya warga emas itu sedar setelah dipanggil dengan suara. Maksudnya kita panggil makcik, makcik. Okey, warga emas itu tersedar. So itu adalah voice. Kalau P pula untuk pain, okey dia sedar setelah dikenakan stimulasi sakit. Maksudnya lepas warga emas itu berasa sakit, tiba-tiba dia dah tersedar. Okey, kemudian yang last sekali adalah unresponsive. Dia tidak sedar langsung. Okey, ini bahaya eh. Okey, seterusnya. Kalau warga emas tidak sedar apa yang perlu kita lakukan, okay, terus lakukan pemeriksaan salur pernafasan, cara bernafas dan periksa nadi atau tekanan darah. Dan jalankan langkah kecemasan sekiranya perlu. Kemudian kalau separa sedar, periksa reaksi anak mata. Okay, kenapa kita kena periksa reaksi anak mata? Sebab uh, kita nak tengok uh, ada tak pendarahan dalam kepala. Okey? itu yang penting kita periksa reaksi anak mata. Okey, sekiranya warga emas sedar dan memberi tindak balas dan boleh mengikut arahan, kita tanya dekat mana dia sakit. Okey. Okey, seterusnya cara mengendalikan insiden warga emas jatuh, cuba periksa kawasan sakit yang dinyatakan untuk memeriksa tanda-tanda patah. Okey, ini penting supaya kita tidak menerukkan lagi keadaan. Okey, periksa seluruh badan untuk kecederaan lain juga. Okey, seperti lebam, luka dan pendarahan. Okey, jika terdapat kecederaan, jangan gerakkan atau kan, atau alihkan warga emas. Okey, beri bantuan atau tunggu bantuan tiba. Okey. Ya. Okey, seterusnya rawatan kecemasan disebabkan insiden jatuh. Okey. Ini kita boleh lakukan dengan menilai keadaan warga emas melalui analisis A B C D E. Okey so kalau kita jumpa warga emas yang dia jatuh hmm. okey kita kena ikut analisis ABCDE ini. Okey A itu apa? airway iaitu saluran pernafasan. Okey dengan cara kita dongakkan sedikit kepala dan naikkan dagu. Okey okay, seterusnya breathing. Okey nadi. Kita lihat pergerakan dada, okey dengar pernafasan dan rasa pernafasan warga emas pada pipi. Okey seterusnya C. C pula apa? Okey, sekulasi nadi okey kita periksa nadi pada leher ataupun pergelangan tangan okey lepas periksa nadi kita tengok disability dia ketidakupayaan atau tahap kecederaan sekali lagi kita gunakan skala AVPU okey kita periksa tahap kesedaran dia eh gunakan ya. skala AVPU okey dan seterusnya E yang terakhir sekali exposure okey pendedahan bahagian badan okey lihat sekiranya terdapat kecederaan yang tersembunyi dan seterusnya perlu bersedia melakukan CPR jika perlu. Okey, ini adalah situasi kecemasan eh yang penjaga warga emas perlu tahu cara menanganinya. Okey, yang pertama, kalau warga emas itu tidak sedarkan diri, apa yang perlu kita lakukan? Okey, tadi kita dah belajar menganalisis menggunakan ABCDE, analisis ABCDE dan kalau nadi tak dapat kalau nadi tak dapat dirasai so kita guna uh, mulakan CPR. Okey seterusnya kalau warga emas itu uh, mengalami pendarahan yang banyak apa yang perlu kita lakukan? Kita ambil kain bersih kalau ada. Okey kemudian kenal pasti kawasan pendarahan dan tekan kawasan tersebut menggunakan jari selama 5 hingga 10 minit. Okey tapi kalau warga emas itu mengambil ubat cair darah kita perlu tekan dengan lebih lama lagi. Ya. Okey, seterusnya bawalah warga emas tu ke hospital yang berdekatan. Okey, situasi kecemasannya seterusnya kalau warga emas tu mengalami tulang patah, okey, kita hubungi uh, talian kecemasan lah. Lepas tu minimumkan pergerakan pada tulang untuk mengawal kesakitan dan darah beku. Uh -huh. Okey, kemudian kita cuba rehatkan kalau tangan tu patah rehatkan dengan menggunakan ando. Okey, seterusnya cara-cara melakukan CPR ataupun resusitasi kardiopulmonari. Okey, apa yang boleh kita lakukan? Yang pertama, sekali lagi kena analisis keadaan warga emas menggunakan analisis ABCDE. Okey, kemudian kita perlu pastikan tiada halangan di sekeliling warga emas. Okey, kemudian tentukan peredaran darah dengan merasa nadi selama 10 saat. Okey, kalau tiada nadi Arahkan orang untuk mendapatkan ambulans dengan menelefon 999. Kemudian lakukan 30 tekanan dada pada kadar 100 tekanan seminit. Kemudian teruskan tekanan sehingga warga emas telah bernafas, bantuan ambulans telah sampai atau penjaga yang melakukan CPR telah kepenatan. Okey, last kali kalau, dan yang terakhir sekali, sekiranya warga emas sudah boleh bernafas sendiri, letakkan warga emas dalam posisi pemulihan. Okey. Okey, sekarang kita dah sampai kepada segmen soalan. Okey, untuk soalan kali ini, okey saya nak murid baca dan jawab soalan. Boleh? Okey. Yang ini siapa nak jawab? Sila angkat tangan. Okey, Zahil Luqman nak jawab. Okey, Zahil Luqman baca soalan dan cuba jawab. Batu jantung terbang hati kepada tu kemudian iaitu faktor individu lah Adan faktor sekitaran Tuliskan di bagi penyataan faktor individu dan tuliskan di bagi penyataan faktor sekitaran pada semua Okey, okey, tuliskan ini Okey Zahir tak clear <laughs> Zahir, boleh ulang balik soalan pertama tadi? Tak dengar ya? Yang pertama tadi. Zahir, ulang soalan boleh? Soalan yang nombor satu. Faktor jatuh terbahagi kepada dua bahagian iaitu faktor ini dan faktor persekitaran. Pilihan skan bagi kenyataan faktor ini dan pilihan skan bagi kenyataan faktor persekitaran pada rumah orang jawapan. pandangan mata kurang jelas. Ini. Pandangan mata kurang jelas. Apa jawapan dia A? A. A, okey betul. Okay, betul. Memang pandangan mata kurang jelas. Okey, yeah. faktor a uh, faktor individu. Okey, yang kedua? Sakit sendi dan otot. A. Sakit sendi dan otot. A. Ya, yeah, betul. Dia And adalah faktor individu. Okey, yang ketiga? Pencahayaan yang malap B. Pencahayaan yang malap B, betul. Memang faktor persekitaran pun pencahayaan yang malap. Okey, seterusnya. Lantai yang licin B. Lantai yang licin pun B, ya betul. Itu adalah faktor persekitaran dan yang terakhir sekali. Polyfarmasi. Okey, apa jawapannya? Polyfarmasi jawapannya A, ya itu adalah faktor individu. Okey, tahniah Zahir dapat jawab semuanya. Betul. Okey, kita beralih ke soalan seterusnya. Ya. Yeah. Okey, uh, soalan yang seterusnya siapa nak jawab? Ah, Okey, Aisyah Ashikin. Aisyah Ashikin baca eh. Lepas tu jawab. Cuba jawab. Okay, baca soalan. Jadual empat merupakan kesan jatuh kepada warga emas. Kesan jatuh fizikal, psikologi dan sosial. Berdasarkan jadual empat, tuliskan kesan jatuh kepada warga emas dengan penyataan contoh yang betul dalam ruang jawapan. Okay, tuliskan kesan jatuh. Kemurungan, jawapan dia ialah psikologi. Okay, psikologi, betul tak? Ya, betul. Ooh, Tepat betul. sekali. Ha, pandai Aisyah. Next. Patah tulang pinggul ialah fizikal patah tulang pinggul fizikal. Ya betul. Itu adalah kesan jatuh fizikal, betul. Okey, seterusnya. Pendarahan di dalam kepala juga fizikal. Jawapan Pendarahan dia. di dalam kepala fizikal. Ya betul. Oh, Memang pendarahan sekali. di dalam kepala adalah fizikal. Tepat sekali. Seterusnya, tidak menyertai aktiviti komuniti. Jawapan ini sosial. Tidak menyertai aktiviti. Ya betul. Okey, sosial adalah kesan jatuh tidak menyertai aktiviti komuniti. Okey, seterusnya. Takut untuk bergerak, jawapannya psikologi. Takut untuk bergerak adalah psikologi, betul. Ya, tepat sekali. Pandai Aisyah, semuanya betul. Tahniah. Okey, tahniah Aisyah. Okey. Soalan seterusnya. Okey, yang ini siapa boleh jawab? Oh, Cikgu Aina dah angkat tangan dah. Oh, so Aina cepatnya oh, dah angkat. Cepatnya ha, Aina. Excited yeah. eh nak jawab soalan? Okey, Aina, cuba baca dan kemudian jawab soalan ni. Okey. Ah okey, tu dia. Okey. Okey, cara menunjukkan uh, langkah kerja melakukan di eh, Resusitasi hmm. kardiopulmonari ataupun CPR. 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 yang tidak mengikut Susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis 1, 2, 3 dan lima pada ruang jawapan. Okey. Uh, ya. Menganalisis keadaan warga emas menggunakan A, B, C, D, E ialah nombor satu. Okey, kejap Aina. Saya nak, okey. Awak kena susun ikut turutan dulu eh. So, awak kena tulis nombor satu, dua, tiga, empat ataupun lima eh. Okey, yang pertama tadi menganalisis keadaan warga emas menggunakan analisis A, B, C, D, E. So, itu awak jawab yang pertama. Ah Betul. Okey, seterusnya langkah yang kedua tentu eh uh, langkah kedua ialah tentukan peredaran darah dengan merasa nadi selama 10 saat. Eh? Okay, tentukan peredaran darah dengan merasa nadi selama 10 saat. Ya betul. Itu adalah langkah CPR yang kedua. Seterusnya? Okay, yang yang seterusnya Langkah ketiga, uh, yang ketiga? Yang ketiga ialah jika tiada denyutan nadi, arahkan uh, orang untuk mendapatkan dengan dengan melefon senas Okey, yang ini eh awak jawab betul tak? Oh, betul. Okay. Tepat sekali. Okey, seterusnya, langkah yang keempat, apa dia? Yang keempat, lakukan 30 tekanan dada pada kadar 100 tekanan seminit. Okey, betul tak? Ah, ya. Itu adalah langkah yang keempat dan terakhir sekali mestilah. Sekiranya warga emas sudah boleh bernafas sendiri, letakkan warga emas dalam posisi pemulihan. Okey, letak dalam posisi pemulihan. Ini adalah langkah kerja yang terakhir eh. Okey, pandai Aina dapat menyusun langkah-langkah melakukan CPR dengan betul. Okey, untuk soalan, nak. ya, untuk soalan yang saya seterusnya. Okey, siapa nak jawab? Okey, Said Ali. Okey, Said Ali baca kemudian isi tempat kosong eh. Cuba jawab. Ya, Jadual lima menunjukkan situasi kecemasan yang perlu ditanangi dengan baik oleh penjaga warga emas. Situasi kecemasan tidak sedarkan diri, pendarahan yang banyak, tulang patah. Okey. Berdasarkan jadual lima, terangkan cara menanangi setiap situasi kecemasan tersebut pada ruang jawapan. Okey. Okay. Untuk warga emas yang tidak sedarkan diri, pertama meminta bantuan awal dengan menghubungi ambulans. Okey. Hmm. Okay. kedua memeriksa eh, memeriksa dengan kaedah A B C D E. Okey, ada Okey. lagi tak? Ada. Okey, apa dia? Sekiranya tiada nadi memulakan res resusitasi kardiopulmonari ataupun CPR. Okey, kita cek betul tak jawapan Ali? Ya, betul. Tiga langkah ini eh kalau jumpa warga emas yang tidak sedarkan diri, so kita minta bantuan awal, lepas tu memeriksa dengan kaedah A B C D A B C D E dan sekiranya tiada nadi mulakan CPR. Okey, bagus Ali. Okey, kalau jumpa warga emas yang mengalami pendarahan yang banyak, apa yang perlu awak lakukan? Okey, pertama mengambil kain yang bersih. Okey, lepas hmm. tu? Kedua, menekan kawasan luka menggunakan jari selama 5 hingga 10 minit. Okey, kita semak betul tak? Ya, betul. Okay, tepat betul. sekali. Ha, ambil kain yang bersih, kemudian tekan kawasan luka menggunakan jari selama 5 hingga 10 minit. Tapi kalau warga emas tu mengambil ubat cair darah, apa yang kita perlu lakukan Ali? Ingat tak tadi saya ada terangkan? Okay, kalau warga emas tu mengambil ubat cair darah, apa yang perlu dia lakukan? Kita kena tekan dengan lebih lama lah. Okay, jangan 5 hingga 10 minit sahaja. Okay, so yang terakhir, warga emas yang mengalami luka patah, apa yang perlu kita lakukan? Okey, pertama meminimumkan pergerakan untuk mengawal kesakitan. Okey, lagi. Kedua, anggota yang patah direhatkan dengan kain anduh. Okey, kita semak betul tak jawapan saya Ali? Ya, betul. Kita kena meminimumkan pergerakan untuk mengawal kesakitan dan anggota yang patah direhatkan dengan kain Aduh. Okey, okay. bagus eh, semua anak murid saya dapat menjawab dengan tepat. Yeah, Terima kasih betul. semua. Tanya kepada anda semua dan sekarang kita akan berasa ketika kembali semula selepas ini di Sukses SPM 2022. Didik TV KPM. DD TV KPM. Kembali menonton sukses SPM 2022. Baiklah cikgu, jom kita teruskan. Okey, Sean, kita teruskan eh kelas kita. Okey. Seterusnya 7.3, demensia. Okey, untuk demensia, kita kena tahu dulu apa maksud demensia. Hmm. Okey. Sean pernah dengar tak demensia tu apa? Pernah dengar aku. Okey, pernah dengar. Bagus. Okey, demensia adalah kemerosotan berterusan proses kognitif dan ingatan yang menyebabkan seseorang tidak mampu melakukan aktiviti seharian dengan sempurna dan memerlukan bantuan orang lain. Itu adalah demensia. Okey, so sekarang kita kena tahu siapa yang berisiko mengalami demensia? Okey, yang pertama, pembawa genetik. Okey, dia sangat berisiko eh mengalami demensia. Seterusnya, orang yang mempunyai tahap pendidikan yang rendah. Itu juga individu yang berisiko mengalami demensia. Seterusnya, individu yang ada obes, okey, penyakit darah tinggi, kurang pendengaran, okey, merokok, diabetes, kemurungan ke okay, fizikal tidak aktif dan kurang bersosial ini adalah individu-individu yang berisiko mengalami demensia. Okey sekarang bagaimana kita nak a uh, mengenal pasti simptom demensia. Okey sebenarnya demensia ada dua jenis eh. Ya. Tu demensia Alzheimer dan demensia vaskular. Okey kalau demensia Alzheimer ni simptom dia dia mengulang soalan yang sama berkali-kali. Contohnya Sean sekarang pukul berapa? Okey 5 minit selepas itu dia tanya lagi, "Sean, sekarang pukul berapa?" Oh. Okey, dia asyik ulang soalan yang sama berkali-kali. Hmm. Okey, kemudian demensia Alzheimer simptom dia yang seterusnya, lupa tempat meletakkan barang dan menganggap barang tersebut telah dicuri. Oh. Okey, contohnya eh, warga emas tu dia tercari-cari cermin matanya. Mana cermin mata ni? Dia carilah sekeliling, tapi rupanya cermin mata dia tersangkut di leher. Hmm. Okey, itu adalah demensia Alzheimer. Okey, okay, kalau demensia vaskular dia celaru tentang masa dan tempat. Contohnya dia mengambil masa yang sangat lama untuk balik ke rumah. Hmm. Sedangkan jalan tu dia guna hari-hari. Okey tapi dia keliru. Okey. Okay, itu adalah demensia vaskular. Okey dan yang terakhir sekali dia mengalami kemerosotan fungsi eksekutif iaitu tidak dapat merancang sesuatu pekerjaan dengan baik. Okey contohnya nak menguruskan kewangan dia pun dia tak dapat uruskan dengan baik. Okey seterusnya langkah-langkah untuk mencegah demensia. Apa yang perlu kita lakukan? Okey, mendapat pendidikan berterusan dan sentiasa belajar perkara baharu seperti bermain alat muzik, mm -hmm. menari atau belajar bahasa asing. Ya. Yeah. Okey, kemudian mengamalkan pemakanan sihat yang mempunyai banyak bijirin, sayur-sayuran dan buah-buahan. Seterusnya mengamalkan gaya hidup aktif dan bersenam sekurang-kurangnya 30 minit 5 kali seminggu dan seterusnya melakukan senaman minda. Okey, untuk memastikan otak kita ini sentiasa berfungsi. Ya. Yeah. Seperti seperti membaca, okey, menulis, bermain sudoku, teka-teki dan sebagainya. Okey, sebenarnya teka-teki itu bagus eh walaupun kita rasalah kenapa main teka-teki. Mm -hmm. Okey, tapi sebenarnya dia bagus untuk minda. Okey, seterusnya apa yang boleh kita lakukan adalah bersosial dan melakukan aktiviti dalam komuniti. Jangan suka hidup seorang saja. Okey, kita hendaklah bersosial. Okey, paling penting jangan merokok atau mengambil alkohol, kemudian mengekalkan berat badan ideal dan yang terakhir sekali, mengamalkan terapi stimulasi kognitif bersama-sama ahli terapi cara kerja menggunakan bahan rangsangan seperti busy board dan busy book. Busy book. Okey? Okey, seterusnya. Oh, dah pendek je penerangan saya. Hmm? Kita dah masuk segmen soalan. Ah. Okey, untuk soalan seterusnya, okey, siapa boleh jawab? Ya, Okey Aina angkat tangan dulu. Aina ke dulu, Zahil? Aina ha. dulu eh. Okey Aina Batrisyia boleh baca dan jawab. Pencegahan dapat dicegah. Penyakit dapat dicegah dengan mengelak individu yang berisiko mendapat inisial Nyatakan individu yang berisiko mendapat inisial dengan menulis pada ruang jawapan. Okey kena tulis eh, kena supply jawapan. Okey apa? Okey yang pertama ialah pembawa genetik. Hmm. Pembawa genetik. Okey betul. Yang kedua Okay, yang kedua, tahap pendidikan rendah. Tahap pendidikan rendah. Ya, betul. Ada individu yang berisiko lagi. Ah, yang ketiga ialah obes, obes penyakit darah tinggi. Okey, obes penyakit darah tinggi. Dan yang terakhir sekali apa? Yang terakhir ialah fizikal tidak aktif dan kurang bersosial. Okey, betul. Fizikal tidak aktif dan kurang bersosial adalah individu-individu yang berisiko mendapat demensia. Tahniah Anna, semua jawapan awak. Betul. Okey. Okey untuk soalan seterusnya siapa boleh jawab? Angkat tangan. Okey, Said Ali. Okey, Said Ali. Baca dan jawab. Okey, okay. jadual lima merupakan jenis-jenis demensia. A ialah demensia enzima. B ialah demensia vaskular. Berdasarkan jadual lima, padankan jenis demensia dengan pernyataan situasi yang betul dengan Tuliskan A atau B pada ruang jawapan. Okey, tuliskan A atau B eh pada ruang jawapan. A untuk demensia Alzheimer, B untuk demensia vaskular. Okey, apa jawapan Ali? Okey, untuk pertama, Makcik Halimah tercari-cari cermin matanya yang disangka hilang sedangkan cermin mata tersebut tersangkut pada lehernya. Ha. Jawapan dia A, cikgu. Okey, A. A itu apa? Demensia? Alzheimer. Okey, demensia Alzheimer. Betul tak? Ya oh, tepat betul. sekali. Okey, yang kedua, Pakci Hamid. Okey, yang kedua, Pakci Hamid terpaksa mengambil masa yang lama untuk pulang ke rumahnya sendiri kerana terlupa jalan pulang. Okey. Yang kedua ni B cikgu. Ah okay. demensia vaskular. Okey, B, demensia vaskular. Okey, betul. Tepat sekali jawapan Ali. Okey, seterusnya yang ketiga, makcik Zainab kerap bertanya bilakah cucunya akan pulang ke kampung menziarahinya. Okay. Ini yang ketiga, jawapan dia A, eh, uh, demensia Alzheimer. Okey, demensia Alzheimer. Betul. Okey, okay. betul. Tepat, Tepat sekali. Tepat sekali. Nampaknya dapat jawapan yang betul. ya. Dan cikgu, sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, boleh tak cikgu berikan sedikit rumusan kepada apa yang cikgu dah kongsikan untuk hari ini? Okey. Okay. Kesimpulannya daripada model ini apa yang perlu kita apa yang boleh kita pelajari ialah okay kita okay murid-murid kena pandai menguruskan warga emas yang mengalami uh, mobiliti, iaitu kurang bergerak kemudian warga emas yang uh, jatuh kemudian dan terakhir sekali warga emas yang mengalami demensia ketiga-tiga perkara ini murid-murid perlu uh, handle ataupun perlu tangani dengan kaedah yang betul. Okey, terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan juga kepada uh, kepada mereka yang berada dalam talian dan juga kepada mereka yang menonton harap ia memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye semua.